Okay, so Assalamualaikum, selamat pagi, selamat petang. Okay, kita dah settle untuk chapter 5. Okay, so kita akan proceed kepada next chapter, which is chapter 6. Okay, so chapter 6 kita akan belajar berkaitan dengan chemical equilibrium. Okay, keseimbangan kimia, chemical. Okay, so kalau chapter ni saya rasa dia tak begitu susah sangat. Tapi kamu mesti betul-betul faham apa yang dimaksudkan dengan equilibrium. Kena faham betul-betul equilibrium tu, keseimbangan tu, apa maksud equilibrium tu. Okay. So untuk chapter 6 ni kita akan ada 3 subtopik, which is subtopik 6.1, 6.2 dan 6.3, dan saya rasa tak adalah susah sangat untuk chapter ni. Kecuali 6.2 lah, susah sikit je, tak banyak pun. Okay, so kita tak payah fikir 6.2 lagi. Kita tengok dulu untuk 6.1. Okay, so 6.1 adalah berkaitan dengan dynamic equilibrium. Okay, so apa yang dimaksudkan dengan dynamic equilibrium? Okay, so untuk subtopik ni, kamu kena tahu apa? Kena explain the following term. Reversible reaction tu apa? Dynamic equilibrium tu apa dia? Dengan law of mass action. Okey, kena tahu explain untuk tiga-tiga ni term. Okey, yang kedua, state the characteristic of a system in equilibrium. Okey, apa kriteria-kriteria untuk kita katakan sistem tu dah equilibrium? Okey, C, explain the change of concentration of a reactant and product based on the curve of concentration against time for reversible reaction. Okay, so kita boleh explain perubahan kepekatan reaktan dengan produk berdasarkan curve lengkung ataupun graf lah, concentration against time for reversible reaction. Tak banyak pun, sikit je, ada 3 benda je. 3 benda pun yang simple-simple je. Nampak je macam ayat panjang-panjang, macam susah, tapi senang je, tak susah pun. Okay, so introduction dia, reaction can proceed either irreversible reaction ataupun reversible reaction. Okay, so dia boleh bertindak balas, sama ada tindak balas tu boleh berbalik ataupun tak boleh berbalik. Okay, apa maksud irreversible reaction? Okay, irreversible reaction adalah few chemical reaction proceed in only one direction, or kita panggil dia sebagai irreversible reaction. Okey, maksudnya irreversible reaction ni maksudnya reaction tu proceed satu hala sahaja daripada reactant kepada produk. So the reaction stop. Reaction akan berhenti when the reactant is completely converted to product. So bila reactant tu completely consume, reaction tu akan berhenti. Okay, so macam mana irreversible reaction? Akan macam biasa kita duk tulis selalu, reactant. Okay, ni reactant. Lepas tu arrow dapat produk. So kalau kamu tengok ni, yang dibagi arrow ni arrow sehala sahaja, daripada kiri ke kanan. Okay. Yang tu maksudnya irreversible reaction. Dia proceed dalam satu arah sahaja. Okey, macam mana pula reversible reaction? Okey, reversible reaction, okey, kita tengok, but most chemical reaction are reversible. Kebanyakan reaction ni adalah reversible, boleh berbalik, which is, okey, apa maksud reversible tu? The reaction take place in both forward and reverse direction, at least to some extent. Okay, so maksudnya reaction tu boleh bergerak daripada forward ke depan dan reverse ke belakang. Okay, so for example, kita bagi AB reaktan sama, ni reaktan, and produk C tambah D. Okay, arrow, cuba tengok arrow kat tengah ni. Kalau arrow tadi satu arah je daripada kiri ke kanan. Tapi arrow kat sini dia tunjuk half headed daripada kiri ke kanan. Dan satu lagi half headed daripada kanan ke kiri. Okay, so maksudnya daripada arrow tu kita boleh tahu dah sama ada reaction tu reversible ataupun irreversible. Kalau irreversible, dia ada satu arah sahaja, forward. Kalau dia reversible reaction, dia akan guna arrow reversible. Arrow reversible tu macam mana? Dia satu half untuk forward, satu half lagi untuk reverse. Okey, ni menunjukkan reversible reaction.
Ada dua arah lah, ada ke kiri, ada ke kanan. Okay, so kita cuba buat example simple question. Okay, so question, first question ni dia tanya reversible or irreversible reaction. Okay, so yang ni tengok je. A, reactant product, arrow dia full headed arrow, which is daripada kiri ke kanan. Okay, satu arah saja, forward. Maksudnya ni adalah irreversible reaction. Okay, yang kedua, reaction. So yang kedua, arrow dia tengok. Half headed arrow, satu ke kanan, half lagi satu ke kiri. So ada forward dan ada reverse. Maksudnya ni adalah reversible reaction. Okay. Yang ketiga, C. Arrow dia pun sama. Ada half headed ke kanan dan half headed ke kiri. Ada forward and ada reverse. So yang ni kita panggil dia sebagai reversible masalah adjust sikit, tak apalah, reaction. Okay, simple je. So yang pertama kena tahu dulu yang mana satu reversible, yang mana satu irreversible reaction. Okay, so kita tengok definition pula. Okay, reversible reaction sama macam tadi lah. Reaction which takes place in both forward and reverse direction. Okay, forward reaction tu apa? Reaction that proceed from left to right, backward ataupun reverse. Ataupun kita panggil dia reverse. Reaction proceed from right to left. Okay, so ni adalah definition untuk reversible reaction. Okay, definition untuk equilibrium pula apa? Equilibrium, keseimbangan. Kalau bahasa Melayu dia adalah keseimbangan. Keseimbangan. Okay, a state in which there are no observable change as time goes by. So maksudnya bila masa dia tak ada perubahan yang kita boleh nampak dah. Observable tu maksudnya kita boleh nampak. So no observable changes. Tak ada perubahan yang kita boleh nampak as time goes by. Bila time tu bertambah. Time bertambah ada constant je kat situ. Tak ada perubahan. So maksudnya dia kat situ state dia tu kita dah capai equilibrium state. Okay. So dynamic equilibrium tu apa? Okay, tadi equilibrium, sekarang ni dynamic equilibrium. So dynamic equilibrium is the equilibrium when the both reactant and product concentration stop changing because the forward and the reverse rate have become equal. Okay, maksudnya ni kita fokus pada dia punya concentration product dengan reactant. Stop changing, tak ada perubahan. Okay, kenapa tak ada perubahan? Because forward reverse rate become equal. Okay, so kat sinilah rate forward equal rate of reverse reaction. Okay, so concentration reactant dengan produk tak ada perubahan dah. Okay, next kita tengok law of mass action. Okay, apa statement untuk law of mass action? Okay, so berdasarkan law of mass action, dia bagi tahu for reversible reaction, okay, reaction yang boleh bertindak forward and reverse at equilibrium, okay, untuk pada keseimbangan dia and a constant temperature, a certain ratio of reactant and product concentration has a constant value. Okay, maksudnya ratio reactant and product concentration dia akan ada satu value yang constant. Okay, value yang constant tu kita guna simbol K dan kita panggil dia sebagai equilibrium constant. Okay, maksudnya constant pada keseimbangan dah. Okay, so kita consider equation given. Okay, like this. A, reactant A and B, produk dia C and D. So at equilibrium. So macam mana kita nak cari K dia? So K ni kita panggil apa? Equilibrium constant. Saya guna simbol EQ je lah. EQ tu maksudnya equilibrium. Okay, so tadi dia kata a certain ratio of reactant and product. So macam mana nak cari K dia equilibrium constant? Is the concentration of product power of C. Okay, C and D ni based on dia punya stoichiometry. Okay, divide by
A times B. Okay, A and B tu adalah reactant. Power of A and power of B depend on dia punya stoichiometry. Okay, daripada equation dia lah. Okay, so maksudnya untuk dapatkan equilibrium tu kita bahagikan concentration of product bahagi dengan concentration of reactant. Okay, power of tengok dia punya stoichio dekat equation. Okay, so A, B, C, D adalah stoichiometric coefficient reactant. Okay, K tu adalah equilibrium constant. Simbol bracket tu adalah concentration. Okay, represent for the concentration. Okay, so for example, kita tengok kat bawah ni. Write the equilibrium constant expression for this reaction. So, at equilibrium constant, simbol dia kita akan guna simbol K. Okay, so product over reactant. So, make sure equation tu kena balancekan dulu Kalau ikut kat sini, equation dah balance. Kalau tak balance, kamu kena balancekan equation lah. Okay, so nak cari K, product over reactant. Concentration product bahagi dengan concentration of reactant. So, concentration kita guna simbol bracket. N2. Okay, stoichio dia kat sini, coefficient dia nombor 1. Tak payah buat apalah. Okey, lepas tu reactant produk yang kedua adalah oxygen gas, bracket menunjukkan concentration. Okey, sebab coefficient dia nombor 2, so power of 2 divide by reactant concentration NO2. Okey, stoichio dia berapa? 2, so power of 2. Okey, ni adalah equilibrium constant for this equation lah. Okey, so ingat dia mesti concentration product bahagi dengan concentration reactant, power of X, power of Y. X and Y ni depend pada dia punya coefficient. Kita tengok dekat dia punya equation. Okay, next. Kita cuba next question. Write the equilibrium constant expression for each reaction. Okay, equation dah balance. So, K equal concentration CO product concentration multiply by concentration Cl2 divide by concentration COCl2. Okay, C. Equation dah balance. Hydrogen ada 8. Okay, dah settle. So, K equal concentration reactant H2. Okay, reactant dia reactant pula product. So, product dia hydrogen gas power of 4 times dengan concentration CO2. Reactant pula product divide by reactant CH4 darab dengan concentration water times 2. Okay, seterusnya K equal concentration product CH3OH divide by concentration CO darab dengan concentration hydrogen gas power of 2. Seterusnya D, K equal concentration HI power of 2 divide by concentration H2 and concentration I2. Okay, so simple je. Ingat product over reactant. Tapi kena make sure equation tu kena balance. Okay, so seterusnya kita tengok characteristic of a system in equilibrium ataupun dynamic equilibrium. Okay, so karakteristik dia apa? Yang pertama, occur in closed system. Mesti tertutup. Yang kedua, the properties such as concentration of reactant and product, pressure and color remain constant over time. Okay, so maksudnya tak ada perubahan apa dah pada dia punya properties. For other properties lah. Okay, contoh dia bagi kat sini, concentration, pressure ataupun color. Tak ada perubahan. Itu yang benda kita boleh nampak lah, color termasuk. Yang ketiga, the rate of forward reaction is equal to the rate of reverse reaction. Rate forward equal rate reverse. Okay, yang keempat,
the reaction quotient. Okey, simbol Q. Lepas ni kita akan belajar apa tu reaction quotient. Okey, reaction quotient Q equal sama dengan equilibrium constant K. Okey, so ada 4 karakteristik untuk sistem in equilibrium occur in closed system. The properties remain constant over time. Okey, lepas tu rate forward dengan rate of reverse reaction equal. Yang keempat adalah reaction quotient is equals to equilibrium constant. Okey, lepas tu kita tengok the change of concentration of reactant and product based on the curve concentration against time for reversible reaction. So maybe dia akan bagi 3 graf lah macam ni. Ni graf pertama. Okey, so equation ni kalau ikut sekarang N2O4 adalah reactant, NO2 adalah product. Produk. Okey, so kalau kita tengok kat sini graf yang pertama ni starting daripada 0 ni adalah produk. Okey, so produk bila time bertambah, okey, produk pun akan bertambah. So dia bertambah-tambah sampai last sekali dia constant je. Bila time bertambah dia tak ada perubahan. Okey, maksudnya sampai kat sini dia dah sampai keseimbangan, dah achieve dia punya equilibrium. So samalah reactant dia starting dengan certain value. So bila time bertambah, reactant akan berkurang lah. Macam biasalah, reactant akan berkurang, produk akan bertambah sampailah at certain time concentration reactant tu sama je. Okey, maksudnya pada bila dia sama ni, maksudnya ini kita dah sampai dia punya equilibrium. Okey, so kat sini produk dia starting dengan 0. Okey, reactant dia ada certain value lah, ada value. Okey, graf yang kedua pula, beza dia apa? Tak ada beza apa kalau ikut kat sini ni. Kalau tengok cuma dia punya sama ada dia potong ke tak potong je produk dengan reactant. So kalau kita tengok kat sini produk dia pun, okey, produk ni adalah NO2. Okey, so NO2 produk akan bertambah against time. Okey, reactant N2O4 bila against time dia akan berkurang. So dekat bila dia sama tu maksudnya dia dah sampai dia punya equilibrium. Okey, yang ketiga pun sama. Yang ketiga pun kita tengok kat sini. Ni maksudnya tadi kita start dengan NO2, yang ni N2O4. Okey, so yang ni dia start dengan NO2 dengan N2O4. Maksudnya dua-dua dah ada certain value. Produk pun ada, reactant pun ada value lah. Tapi macam mana sekalipun, reactant tetap akan berkurang. Okey, maksudnya sini pun dah ada certain value Dia ada value. Okey, produk dia pun dah ada value kat sini. Okey, so produk dia akan bertambah.